Saifuddin dan Shukri digugurkan dari teraju PN Negeri. Bekas pemimpin PAS dakwa PN kini nazak. Duta AS nafi perjanjian jejas kedaulatan Malaysia. Suhaizan Desak Takyudin dirujuk jawatan kuasa Dewan. Pengasas Tafiz dipilih calon amanah Sulabayan dan Rafizi dakwa belum terima saman daripada Farhad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Ahli Parlimen Indra Mahkota Saifuddin Abdullah serta Menteri Besar Perlis Muhammad Shukri Ramli digugurkan daripada jawatan pengerusi Perikatan Nasional PN Negeri masing-masing berkuat kuasa serta merta. Kedua-dua tokoh itu sebelum ini mengetuai PN di Pahang dan Perlis sejak penubuhan gabungan tersebut. Namun rombakan kepimpinan kali ini menyaksikan perubahan besar di peringkat negeri. Tuan Ibrahim Tuan Man kini dilantik sebagai pengerusi PN Pahang manakala Syahidan Kasib mengambil alih peranan pengerusi PN Perlis. Pelantikan baru itu diputuskan dalam mesyuarat Majlis Tertinggi Perikatan Nasional (MTPN) yang dipengerusikan oleh Muhyiddin Yassin malam tadi. Ketua Usaha Agong PN Muhammad Azmin Ali dalam kenyataan berkata, rombakan kepimpinan ini bertujuan memperkukuh gerak kerja parti di peringkat negeri menjelang pilihan raya akan datang. Beliau menegaskan PN komited untuk memperkukuh struktur organisasi bagi memastikan kesiapsiagaan menghadapi cabaran politik semasa. Keadaan Perikatan Nasional PN kini disifatkan semakin tenat dan menghampiri tahap nazak, menurut bekas Ahli Jawatankuasa PAS Pusat Muhammad Suti Marsuki. Beliau menyatakan pandangan itu susulan kemelut dalaman yang sedang melanda bersatu parti utama dalam gabungan PN, terutama melibatkan desakan supaya Muhyiddin Yassin berundur sebagai presiden. Muhammad Zudi berkata, masalah yang dihadapi PN kini bukan kecil, malah memerlukan tindakan segera bagi mengelakkan perpecahan lebih besar dalam gabungan tersebut. Katanya, keadaan PN ketika ini menunjukkan tanda-tanda kelemahan serius sekiranya tidak dipulihkan segera melalui pendekatan politik yang matang dan berhemah. Menurut beliau, isu ini perlu ditangani dengan tumpuan terhadap penyatuan semula komponen parti, terutamanya antara PAS dan Bersatu yang menjadi tonggak utama PN. Pandangan itu dikongsi beliau menerusi hantaran di media sosial dengan menegaskan bahawa gabungan itu sedang berdepan cabaran paling besar sejak penubuhannya. Duta Amerika Syarikat ke Malaysia Edgar D. Kagan menolak dakwaan bahawa perjanjian perdagangan baharu antara Kuala Lumpur dan Washington menjejaskan kedaulatan negara ini. Beliau menjelaskan bahawa Malaysia secara sukarela menandatangani perjanjian tersebut sebagai langkah memperkukuh hubungan dua hala dengan Amerika Syarikat. Menurut laporan FMT, Kagan menegaskan perjanjian itu tidak melibatkan sebarang penyerahan kedaulatan, sebaliknya membuka fasa baharu hubungan antara kedua-dua negara. Beliau berkata, Malaysia membuat keputusan berdaulat untuk menyertai perjanjian berkenaan sekaligus menunjukkan keyakinan terhadap manfaat bersama yang akan diperoleh. Tambahnya, perjanjian tersebut sebenarnya memperkukuhkan kedaulatan Malaysia dengan menegaskan bahawa keputusan itu dibuat atas pilihan sendiri bukan tekanan daripada pihak luar. Kenyataan itu hadir selepas timbul kebimbangan dalam kalangan ahli politik tempatan terhadap kandungan perjanjian terutama artikel 5.1 yang dikatakan menyentuh isu pendirian neutral negara. Ahli Parlimen Pulai, Suhaizan Kayat, menggesa Speaker Dewan Rakyat Johari Abdul merujuk Ahli Parlimen Kota Baru Takyudin Hassan ke jawatan kuasa hak dan kebebasan Parlimen. Kesan itu dibuat susulan kenyataan Takyudin yang didakwa tidak berasas mengenai latihan agensi penguatkuasaan Maritim Malaysia Maritim Malaysia di sebuah masjid di Terengganu. Menurut Suhaizan, kenyataan yang dibuat semasa perbahasan belanjawan 2026 pada 22 Oktober lalu bersifat tidak wajar dan berpotensi mencecaskan imej agensi kerajaan. Beliau berkata tuduhan tersebut dibuat tanpa bukti sahih dan boleh dianggap sebagai cubaan membangkitkan persepsi negatif terhadap pasukan keselamatan. Suhaizan menegaskan penting bagi ahli parlimen menunjukkan tanggungjawab dengan menyemak fakta sebelum mengeluarkan kenyataan di Dewan Rakyat. Katanya, beliau telah mengemukakan surat rasmi kepada Speaker bagi meminta tindakan diambil terhadap Takyudin. Pengasas sebuah pusat Tafiz Ustaz Muhammad Julpikar Abdul Mijad diumumkan sebagai calon Parti Amanah Negara Amanah bagi kerusi Dewan Undangan Negeri Don Sulabayan pada PRN Sabah ke-17. Beliau dijangka menjadi satu-satunya calon amanah yang bertanding atas tiket Pakatan Harapan PH dalam PRN itu. Pengumuman tersebut dibuat semasa Konvensyen Amanah Negeri Sabah 2025 yang dirasmikan oleh Presiden Amanah, Muhammad Sabu, disempurna pada ahad. Muhammad Jilfikar yang juga seorang pendidik dan aktivis sosial dikenali sebagai tokoh masyarakat yang aktif dalam bidang pendidikan dan pembangunan komuniti. Beliau turut terlibat dalam keusahawanan berasaskan pendidikan serta kerja-kerja kemasyarakatan di peringkat daerah. Pemilihannya dianggap sebagai usaha amanah mengetengahkan calon muda yang berwibawa dan mempunyai hubungan rapat dengan masyarakat setempat. Ahli Parlimen Pandan Rafizi Ramli menjelaskan bahawa beliau serta pasukan peguamnya belum menerima sebarang dokumen saman yang dikatakan difalkan oleh ahli perniagaan Farhaj Wafa Salvador Rizal Mubarak. Menurut Rafizi, beliau hanya mengetahui mengenai tindakan undang-undang tersebut melalui laporan media yang melaporkan Farhaj telah memfalkan saman terhadapnya di mahkamah. Saman berkenaan didakwa berkaitan dua video yang dikatakan menjejaskan reputasi Farhaj dan disiarkan di media sosial baru-baru ini. Rafizi berkata biasanya pihak yang disaman akan menerima serahan rasmi terlebih dahulu sebelum tindakan lanjut diambil. Beliau menambah bahawa peguamnya kini sedang menunggu serahan rasmi daripada pihak plaintif untuk membolehkan mereka memberikan maklum balas sewajarnya. Kenyataan itu dikongsikan menerusi hantaran di laman Facebook beliau pada Isnin. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV. Nextstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.